Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Alhamdulillahi rabbil alamin Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin Wa ala alihi wa sahbihi ajma'in tuan tuan muslimin muslimat yang dirahmati Allah SWT sekalian Alhamdulillah kita bersyukur kepada Allah SWT Kerana pada waktu ini kita sudah berada dalam bulan Zulhajjah bulan yang penuh dengan keberkatan. Sedikit amalan tetapi digandakan pahala yang banyak oleh Allah Subhanahu Taala. Umat Islam seluruh dunia sepatutnya pada bulan ini berkumpul dan berkunjung ke Tanah Suci Mekah untuk menunaikan ibadat haji. Tetapi pada tahun ini malang sebagian besar umat Islam telah menangguhkan niat mereka untuk menunaikan ibadat haji kerana kesan daripada COVID-19. Ia dihantar oleh Allah SWT kepada manusia di atas muka bumi ini. Walaupun umat Islam di Malaysia tidak berpeluang untuk menunaikan ibadat haji pada tahun ini. Tetapi amalan-amalan yang sepatutnya boleh memberikan kepada kita pahala dapat kita lakukan di tanah air kita ini. Umpamanya di awal bulan Zulhajjah ini hendaklah kita memperbanyakkan zikir kepada Allah SWT memperbanyakkan selawat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam memperbanyakkan istighfar kerana amalan-amalan inilah yang boleh mendekatkan diri kita dengan Allah Subhanahu taala barang siapa yang melakukan amalan-amalan yang boleh mendekatkan diri dengan Allah sama ada amalan pada waktu malam ataupun amalan pada waktu siang maka mereka ini diangkat martabat oleh Allah Subhanahu wa taala Muslimin muslimat yang dihormati sekalian. Pada bulan Zulhijah ini antara yang jangan kita lepas peluang ialah berpuasa sunat. Terutama sekali pada 9 Zulhijah. Marilah sama-sama kita meluangkan masa pada hari tersebut. Kita mengisi masa pada hari tersebut dengan ibadat puasa sunat. Kerana pahala yang dijanjikan sebagaimana pahala yang dilakukan oleh mereka yang berada pada 10 hari bulan Muharram, hari Ashura. Dijanjikan pahala yang banyak oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Marilah sama-sama kita mengerjakan ibadat tersebut dan kita bersedekah. Kita menunaikan kewajipan kita memberikan kebajikan kepada anak-anak yatim. Pada orang miskin. Mudah-mudahan kita diberikan ganjaran pahala oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Muslimin muslimat yang dihormati sekalian Pada 9 Zulhijjah, Umat Islam berangkat Menunaikan tanggungjawab yang besar di padan Arafah Mereka pergi berkumpul di sana Pada hari tersebut Merupakan kongres umat Islam seluruh dunia Perhimpunan yang besar ini Pada tiap-tiap tahun sebelum daripada ini Mempertemukan antara umat Islam di Malaysia dengan umat Islam daripada negara-negara lain. Inilah amalan dalam Islam ini bahawa tidak ada tidak ada semangat perkauman. Mereka diajar supaya hidup dengan kasih sayang bersaudara. Tidak ada perbezaan warna kulit di kalangan umat Islam. Kerana kemuliaan umat Islam itu terletak pada takwa mereka kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Terletak pada amalan soleh mereka. Bukan kerana warna kulit Bukan kerana mereka berbangsa Arab Maka mereka mulia Tetapi yang bukan berbangsa Arab juga Mereka juga dimuliakan oleh Allah SWT Jika mereka menghayati ajaran Islam itu dengan sepenuhnya Pada bulan Zulhajjah ini Dikaitkan dengan satu lagi ibadat yang juga penting Yang juga merupakan satu ibadat yang boleh membantu umat Islam terutama sekali umat Islam setempat iaitu amalan korban umat Islam yang melakukan amalan korban ini menyembelih binatang, kambing, lembu, unta dan seumpamanya. Ini adalah penting untuk untuk kita mengingatkan sejarah Nabi Allah Ibrahim alaihissalam dan Nabi Ismail alaihissalam. Dua orang kekasih Allah yang telah diberikan kemuliaan oleh Allah Subhanahu wa taala. Kerana kesabaran mereka yang sangat tinggi. Kerana pengorbanan mereka yang sangat besar. Allah menilaikan pengorbanan seseorang itu kerana keikhlasan mereka. Kerana ketakuan mereka kepada Allah Subhanahu SWT. Bagaimana pengorbanan Nabi Ibrahim yang sangat hebat. Bagaimana pengorbanan Nabi Ismail yang sangat hebat. Nabi Ismail bersedia lehernya disembelih oleh ayahnya kerana taat kepada Allah Subhanahu SWT kerana menjunjung tinggi perintah Allah. Sedia menyerahkan batang lehernya untuk disembelih, untuk dipotong. Ini merupakan satu pengorbanan yang tidak ada tolak banding. Kita di Malaysia ini, kita di tempat di tempat kita ini hanya menyembelih lembu dan kambing. Mak tapih wa tarbiah daur iman tok jering. Tiap-tiap tahun melakukan amalan korban ini dan menjemput orang ramai. Mengambil bahagian menyembelih kambing, menyembelih kambing, menyembelih lembu sebagai satu daripada amalan kita, amalan yang baik dan daging-daging kambing ini kita bahagi-bahagikan kepada masyarakat. Daging-daging lembu ini kita bahagikan kepada masyarakat. Pada tahun ini lembu yang kita sembelih yang kita korban ialah sebanyak 21 ekor. Kambing sebanyak 76 ekor dan biri-biri sebanyak 12 ekor. Kita hanya setakat itu saja memberi peluang kepada muslimin-musliman untuk mengambil bahagian dalam berkorban di maktabih wa tarbiah daur iman untuk jering. Jadi insya Allah daging-daging yang telah uh, hasil daripada korban muslimin-musliman ini sebahagian daripadanya boleh diambil oleh tuan-tuan, tuan-puan tuan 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 puan Ya yang menyayang berkorban dan sebahagian lagi kita sumbangkan pada orang ramai. Kita sumbangkan pada masyarakat setempat dan ini merupakan satu daripada amalan yang sangat baik. Pengorbanan bukan setakat kita korban kambing. Tapi yang lebih besar daripada itu ialah pengorbanan untuk menegakkan agama Allah Subhanahu Wa Taala. Pendidikan merupakan satu daripada satu daripada harta umat Islam untuk mendidik masyarakat maka kepada muslimin muslimat bolehlah untuk menginfakkan harta tuan-puan sekalian membantu kami mahatafi wa tarbiyah ini untuk meningkatkan lagi untuk meningkatkan lagi kualiti kita untuk membangun bangunan-bangunan kita yang perlu dibangunkan dan setakat ini kita telah membangun Beberapa bangunan dan yang sekarang ini yang sedang dibina, yang sedang dibina ialah bangunan untuk pelajar-pelajar OKU orang yang kuah orang Buta pelajar uh, OKU penglihatan. Jadi tuan-puan boleh menghulurkan sumbangan untuk membantu bagi membangun uh, bangunan setinggi empat tingkat ini kerana kita kita jangka akan kita bangunkan dengan lebih baik untuk masa-masa yang akan datang. Muslimin muslimat yang dihormati sekalian, di samping bangunan orang buta, kita juga akan membangunkan asrama. Kita akan bangunkan asrama untuk pelajar-pelajar tafiz kita di sini. Bangunan asrama ini menelan belanja lebih daripada 2 juta ringgit. Maka kita merayu kepada kakak untuk berkorban harta benda bagi menyumbangkan harta tuan-puan untuk membangun asrama kita yang akan kita mulakan pada tahun apa tahun yang pada tahun akan datang pada tahun akan datang insyaallah. Di samping itu juga kita sudah memiliki tanah yang kita beli kira-kira 220000 ringgit dan tapak ini berada di tepi sungai Kuala Ndus. Kita akan bangunkan sebagai pusat dakwah yang juga menelan belanja yang sangat banyak. InsyaAllah kita akan mulakan selepas daripada ini kerja-kerja pembangunannya. Kita mengharapkan daripada tuan-puan, muslimin-musliman, adik kakak sekalian. Untuk mengholorkan harta, harta tuan-puan. Untuk menginfakkan pada jalan Allah Subhanahu SWT. Untuk membangunkan pusat dakwah, Untuk membangunkan pusat tarbiyah, Supaya harta kita ini akan menjadi harta yang bermanfaat salpah daripada kita mati. Apa yang menjadi hak milik kita ialah harta yang kita makan, harta yang kita infakkan pada jalan Allah Subhanahu Wa Taala, yang kita sumbangkan untuk tujuan-tujuan pembangunan yang baik, termasuklah pembangunan sekolah agama, termasuklah pusat-pusat dakwah, masjid dan seumpamanya. Mudah-mudahan kita daripada maktafi wa tarbiyah ini bersama dengan tuan-puan sekalian untuk mencari keredaan Allah Subhanahu wa taala untuk menjadi pahala yang berpanjangan bukan bukan setakat di atas muka bumi tetapi juga di negeri akhirat yang kekal abadi kepada tuan-puan yang telah menghulurkan sumbangan yang telah menginfakkan harta yang telah berkorban apa saja untuk pembangunan pusat pendidikan kita ini kami di sini mengucapkan setinggi-tinggi penghargaan dan terima kasih, jutaan terima kasih kepada Tuan Puan. Dan kita mengharapkan sumbangan yang berterusan untuk pembangunan kita di sini. Wallahu alam wa billah taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Saya Ustaz Haji Muzaihar Kamal bin Mustafa Kamal. Muda Mahat Tafi Iman Alhamdulillah Pertama sekali kita ucap syabas kepada Jabatan Pengurusan Pelajar dan Terbiah Di atas perancangan menganjurkan program Lambayan Arafah Mudah-mudahan program Lambayan Arafah tadi Dengan pengisian yang yang disusun Untuk memberi manfaat kepada semua pelajar Walaupun kita dalam tempoh hari ini Tempoh PKPP Maka program-program agak terbatas itu dilaksanakan tapi tahniah kepada Jabatan pengurusan Pelajar kerana menyusun juga program dan kita harap semua pelajar dapat berkomitmen uh, bersama atau program yang dilaksanakan antaranya program ceramah tazkirah online dan kita akan menganjurkan puasa sunat uh, bersama-sama dan kita harap semua pelajar bahkan keluarga ibu bapa dapat bersama kita sama-sama meninggikan syiar puasa sunat pada hari Arafah iaitu pada 9 Zulhijjah hari Khamis minggu depan. Jadi insyaAllah mudah-mudahan program yang diatur ini memberi manfaat kepada kita semua. Mudah-mudahan kita bila ketika mana kita menghadap Allah nanti benar sebagaimana lambayan yang diucapkan, talbiah diucapkan oleh para jemaah haji ketika di Padang Arafah. Labbaik labbaik, labbaik la labbaik. Kami datang kepadamu ya Allah, kami datang kepadamu ya Allah dalam keadaan kami tidak mensyirikkan padamu sebagai tanda tidak syirik kita pada Allah. Kita taat dan patuh pada segala perintah Allah Subhanahu Wa Mudah-mudahan program yang dilaksanakan ini memberi manfaat kepada semua dan dapat membentuk mentarbiah diri kita menjadi hamba Allah yang sebenar sebagaimana yang diucapkan dalam talbiah yang diucapkan diungkapkan oleh para jemaah haji. Wallahu a'lam, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Walillahilham. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.